So next instruction we have RSB. So RSB we need to remember, okay, dia bukan instruction yang lain, ia adalah subtraction. Okay, kerana apa? SB is sub. R itu bermaksud ia adalah, okay, R reverse, SB subtract. So bila reverse, operation masih sama, kita akan simpan di dalam destination, hasil disimpan dalam R5, okay. R1 tolak R2, R1 tolak R2, kan? Dia terbalik, betul tak? So yang kanan tolak yang tengah, okay. So R1 nilainya 5, heksa 5 tolak dengan 8, betul? Okay. So jawapannya kita akan dapat D. Okay. So di sini kita hanya ada 8 digit. Jadi kita akan masukkan 8 digit lah. Di permulaannya tu F, then the value is D. Bermaksud di sini ialah jawapannya negatif. Kita akan isi jawapan kalau katakan kita buat dalam bentuk 4 digit. So the answer will be D. Kita akan simpan daripada nilai destination R5 masuk ke memory pointed by R0. So R0 nilainya 2008. Sekarang nilai R5 ini iaitu FD ini kita akan masukkan ke address pointed by R0. R0 address 2008. So pergi ke memory 2008 akan terima nilai dari R5 iaitu FFD. Kita ada post index. Selepas store value, kita akan update nilai RO 2008 tambah dengan hash 4 tambah 4. So dia akan jadi 200C. So next instruction we have move. So untuk move seperti biasa, daripada kanan masuk ke kiri, betul? So di sini kita hanya melibatkan perubahan value pada R1 sahaja. So R1 akan terima nilai apa? Nilai immediate value 0 C. Okay, boleh? C 000. Alright. So next instruction we have ADDS. Okay. So bermaksud kita akan update flag di instruction ini. Saya highlight warna hijau. Okay. So kita ada ADDS, which is additional operation with suffix. Kita akan update flag. Kita ada N, Z, CV. Okay, saya ikut turutan tu lah. N negatif, Z 0, C carry, V overflow. So bila kita ada ADDS, bermaksud nanti kita akan update flag ini. Boleh? Boleh kelas? Boleh nampak tak? Nampak. Jadi kita akan update NZ CV ini. So sekarang kita lihat operation macam biasa. R3 is the destination, akan terima nilai hasil tambahan. So bahagian source kita ada R1, R2. So meaning that we have R1 plus R2. Bahagian tengah tambah bahagian kanan. Okay. So kita ada nilai R1 C 000, R2 00AA. Jadi bila kita tambahkan kedua-duanya, dia akan dapat C0AA. Betul tak? Okay. Jawapan ini akan disimpan dalam destination which is R3. So hexa C0 AA, C0AA. Okay. So pada masa ini kita akan lihat flags. Okay. Contohnya, katakan nilai sebelum ini, nilai flag sebelum kita buat ADDS, flag semuanya kosong, for example. Okay. So kita cuba lihat hasilnya. Hasilnya adalah C0AA. Positif ke negatif? Cuba katakan kita check guna kalkulator. Kita lihat hexa C000. Nilainya adalah lebih kurang 49,000. Okay, itu nilai desimal. Tambah dengan
AA. Okay, so AA nilainya adalah 170. Jadi kedua-dua nilai positif, betul tak? Okay, so bila kita tambah kedua-duanya, kita akan dapat C0AA. Of course, the answer will be in positive value. Betul? Iaitu 49,322. Itu dalam decimal lah. Okay, in hexa value, the answer is C0AA, which is negative value. Is it zero value? Adakah nilainya negatif? Tidak. Jadi kita akan update flag, tetapi nilainya saya highlight warna merah, dia kekal kosong. But the answer is updated. Updated to 0. Okay, boleh? Boleh faham tak saya cakap? Okay? Boleh. Itu flag negatif. Kerana jawapannya bukan negatif. Jawapannya kekal positif. So flag itu nilai asal kosong, selepas update masih kosong. Tetapi saya highlight warna merah lah, bermaksud sudah update. Cuma dia sudah update, value-nya kekal, tidak berubah. Okay. Kemudian flag Z, which is 0. Sekiranya operasi itu tidak menghasilkan jawapan kosong, so flag Z akan kekal nilai kosong. It will not set. So bermaksud dia akan kekal nilai kosong. So kita update juga, tetapi update kepada 0. Okay. So untuk program ini kita ada operasi penambahan. Ada tak kita buat operasi, ada tak dia ada hasil tambahan? Carry, hasil bawa ke depan. Ataupun ada tak dia borrow, pinjam? Tidak ada kan? Betul? Tak. Betul tak? Betul. Okay. So that's why carry juga nilainya kita update, tetapi masih kekal 0. So saya update warna merah. Okay. So untuk V adalah overflow. Untuk overflow juga tidak ada dalam operasi ini. Dia tidak berubah. So saya akan update, highlight warna merah. Bermaksud nilainya update tetapi masih kekal kosong. Okay, boleh? So that's now we can see that the flag is updated.